Sau tak ada ni man. Okey. Okay. Baramudi. Baramudi guys. Woohoo. Tadi aku. Aku rekod. Baramudi guys. Pastikan like guys. Di subscribe ya. Mancing mania. Mancing mania guys. Cakap guys. Baramudi guys. Tengok tu hasil. Alamak kena tali jauh tolong yo. Mega. Lagi lepak lu. Okey. Kita tak ada sahur ni. Sahur tak ada. Lepak lu. Bismillahirrahmanirrahim. Main. Alhamdulillah. Ya, mancing mania mantap. Double strike. Sambung guys. Berstrat. Jalan terus. Sau tak ada ni. Ini apa? Jahan kampung. Beluskang. Alhamdulillah barang mudi. Ya, guys. Berapa kilo target? Okay, dalam 10 lebih guys. Okay, mantap. Cantik kan? Cantik. Kamu guys. Manis.